Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi. Okey, anda bersama dengan saya, Afiqah Kamal, leader Pico Emporium. Hari ni Pico nak share sedikit momen Pico. Apa pandangan anda sebelum tu? Apa pandangan anda tentang statement yang Pico buat dekat Pico punya caption ni? Bahawasanya orang yang menolak ilmu itu dia tidak layak untuk berjaya. Adakah anda setuju dengan statement Pico ni? Kalau setuju, kenapa? Kalau tak setuju, kenapa kan? Apakah penguat tentang statement tentang pandangan anda? Macam itulah. Okey. Apa sebenarnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semakin Pico semakin Pico macam mana nak kata? Okey, orang kata lingkungan kita mempengaruhi diri kita. Dan pernah juga ada orang kata untuk memusnahkan seorang manusia itu cukup seorang kan. Seorang dia pun dah cukup dah untuk meruntuhkan pribadi seseorang. Tapi untuk membina seorang manusia, untuk kita membina seorang manusia perlukan satu kampung. Maksudnya lingkungan tu sangat penting kan. Kan? Lepas tu, jadi untuk sahabat yang dicintai Allah, semakin Pico berada dalam circle orang-orang yang hebat, berada dalam circle orang-orang yang berjaya, berada dalam circle orang-orang yang sentiasa happy, sentiasa ceria, sentiasa suka berkongsi, suka memberi. Dan apa yang Pico perasan adalah dulu Pico pernah dengar ada seorang ni sebut, dia kata orang berjaya ni dia kita manusia, sama manusia. Cuma apa yang kita sembangkan tu beza. Apa yang kita borakkan tu beza. Apa yang kita ngobrolkan tu beza. Sebagai contoh, guru-guru bila dia bersembang dengan guru-guru, sembang dia, topik pasal handle challenge dengan student, macam mana handle students, apa cabaran student. Kalau kita bersembang dengan ngobrol dengan orang-orang yang kaki motor, sembangan dia lain kan, pasal motor lah tayar. Aku tak tahu sangat motor. Lepas tu kalau bersembang dengan doktor-doktor, sembangan dia tu lain kan. Dia jadi macam dia ada topik-topik tertentu yang disembangkan. Dan bila Pico sekarang ni sentiasa berkumpul dengan orang-orang yang hebat kan. So, topik-topik yang diorang sembangkan tu adalah semuanya tentang ilmu kan. Semua tentang ilmu. Kiranya macam macam tu. Semua macam cerita pasal ilmu. Kalau macam kita tak ada ilmu kan, macam tak ada apa nak disembangkan lah macam tu kan. Tak ada apa nak disembangkan kalau kita tak ada ilmu. Macam tu lah. So, orang-orang berjaya ni sembangan dia adalah ilmu. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekejap. Point dia tu tak masuk. Sekejap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak, bukan freeze. Aku tengah ingat balik apa benda momen Pico tu. Jadi macam tu lah. Sembangan dia adalah ilmu. Dan itulah, siapa tu? Albert Einstein pun pernah cakap kan. Dia ada quotes dia cakap, once you stop learning, you're dying kan. Dan Albert Einstein kita tahu dia adalah orang yang agak berpengaruh juga. Sebab dia sangat tinggi ilmunya.
Dan sekali lagi, Biko suka nak ceritakan yang Nabi Muhammad SAW dulu pun cara nak mengembangkan Islam adalah dengan ilmu. Kan dulu orang Islam tu sangat sikit, jumlahnya sangat sikit. Tapi bila Allah perintahkan untuk berperang, apa yang Nabi Muhammad SAW buat adalah gali. Kita ambil semua ilmu kan. Nabi Muhammad SAW buat macam tu. Semua tawanan-tawanan ni, kalau kamu tak ada harta, kamu perlu ada ilmu. Kan, dua ni sangat penting kan. Dan Biko pernah dengar juga almarhum Kiai Haji Zainuddin dia cakap, orang Islam ni rasanya Nabi SAW juga yang cakap apa tu, orang Islam akan menang bila ada ilmu dan harta. Dan bila Biko perasan, ilmu dan harta ni dia macam tak boleh dipisahkan. Sebab harta tu sebenarnya adalah energi yang sangat baik. Dan sebab itulah orang yang berjaya ni, dia sangat suka dengan ilmu. Dan bila dia sangat suka dengan ilmu, harta pun suka dengan dia. Dia macam apa yang Biko perasan adalah orang-orang berjaya ni, kerja dia hanya upgrade ilmu. Dan diorang sangat sibuk. Sebenarnya sibuk diorang tu adalah sibuk mengupgrade ilmu, mengupgrade diri sendiri, upgrade ilmu. Dan itulah, kalau orang-orang yang tak berjaya ni sibuk dengan menghabiskan tenaga, menghabiskan kudrat untuk untuk berusaha. Tapi kalau orang-orang yang berjaya ni apa yang Biko perasan, aku tak tahu betul ke tak kan. Tapi ni apa yang Biko perasan adalah orang-orang berjaya ni dia habiskan masa dia dengan upgrade ilmu, upgrade diri kan, Dan macam tu lah. So kita kena follow benda macam tu. Dan itulah yang Nabi Muhammad SAW buat dulu semasa nak mengembangkan agama Islam kan. Nak meluaskan Islam, macam tu caranya. Maknanya kalau Nabi Muhammad SAW dia kata orang tawanan perang ni, kalau dia ada ilmu, dia boleh bebaskan. Tapi dengan syarat dia kena mengajarkan ilmu dia. So maknanya orang-orang Islam dulu memang sangat suka dengan ilmu. Dia sangat okay, kau ada ilmu, okay, ambil sedut. Okay, kau ada ilmu lagi, sedut. Macam tu. Kan, sampai macam tu. Maksudnya macam orang yang berjaya, orang Islam yang sebenar sepatutnya dia sangat suka dengan ilmu. Sebab macam tu lah dia. Kan, sedut. Okay. Kalau kau nak bebas, kena ada ilmu kan. Macam tu. Sedut semua ilmu dia kan. Ambil semua ilmu dia. Dan Nabi Muhammad SAW juga dapat ilmu direct dari Allah, iaitu Al-Quranul Karim kan. Ilmu dunia ambil daripada orang-orang yang ditawan perang, yang itulah, yang selagi boleh, maksudnya kan. Maksudnya selagi boleh ada ilmu, selagi boleh ambil ilmu dia, selagi tu kita ambil semua ilmu. Ilmu sangat mahal sebenarnya. Kan, ilmu sangat mahal. Dia something yang tak nampak tapi sangat berharga. Macam Imam Syafi'i kalau begitu. Imam Syafi'i ke Imam Ghazali? Because selalu tukar Imam Syafi'i dengan Imam Ghazali ni. Antara dua tu lah. Dulu kan Imam Syafi'i rasanya. Sebab dia orang yang sangat suka dengan ilmu. Dan pernah satu ketika dia kan bawa balik ilmu dia kan tulis banyak, so dah banyak buku. Bila dia banyak buku, so dia bawa balik buku kan. Dengan unta dia, tapi banyak, semua tu ilmu dia. Because sangat ingat kisah dia tu. Dan tiba-tiba waktu dalam perjalanan ada lanun kan. Lanun padang pasir lah. Lanun tu dia waktu tu imam tersebut tu rasanya dia tak ada harta kan. Dia kata kau macam mana tak? Dia ada duit, kau macam mana? Tapi dia kata ambillah duit macam tu lah. Ambillah wangku, tapi jangan ambil buku ni kan. Jangan ambil ilmuku kan. Macam tu. Bila orang kata jangan, lagilah orang suka kan. Bila orang kata jangan, lagilah orang suka. So habis buku dia kena rampas semuanya. Dan waktu tu lah dia macam menyesal. Dia kata sejak tu dia macam mana sebab ilmu ni kan, sebab ada ilmu yang kita
boleh simpan dalam kepala. Ada ilmu yang kalau kita dah amal tu dia terpasak dalam kepala. Tapi ada ilmu yang tak terpasak lagi tu, kita kena tuliskan, catat untuk kita jadi rujukan balik kan. Dan sejak tu lah kata dia macam mana, macam waktu tu dia macam satu penyesalan, dan dia kata macam itulah dia kena pasakkan semua ilmu yang dia ada kan. Pasakkan semua ilmu yang dia ada supaya ilmu dia tak kena curi lagi kan. Macam gitu. Ilmu pun boleh dicuri tau. Lepas tu kalau tak diamalkan. Sebab kisah tu membuatkan Piko, sebab Piko sangat suka dengan kisah tu. Piko tak tahu dari mana Piko dapat kisah tu. Dari Allah lah insyaAllah. Yang pasti dari Allah kan. Yang pasti dari Allah. Tapi dengan kisah tu lah yang membuatkan diri Piko ni waktu belajar dulu, Piko sentiasa macam ni tau perangai Piko. Kalau Piko nampak sesuatu yang Piko suka, ilmu yang Piko suka, Piko akan terus buat. Dan Piko tak suka belajar banyak sangat sebab Piko nak terus buat. Macam tu lah kan. Macam tu lah. Sebab tu lah Piko sangat suka dengan doa, Ya Allah, Ya Allah, kurniakan aku ilmu yang bermanfaat kan. Ilmu yang bermanfaat. Dan sebab tu lah dulu Piko tak suka sangat belajar kat sekolah. Sebab Piko rasa macam semua tu macam tak boleh nak pakai kan. Dulu rasa macam tak boleh nak pakai. So Piko tak suka sangat dengan sekolah sebenarnya. Sebab Piko rasa macam ilmu-ilmu yang diajarkan kat sekolah ni semua tak boleh pakai kan. Tak adalah semua sebenarnya. Tak adalah semua. Tapi ni apa macam waktu tu lah. Waktu tu pandangan Piko. Kan. Lepas tu itulah kan, dengan kisah tu lah yang membuatkan Piko sangat precious, sangat, orang kata sangat menghargai ilmu yang Piko ada. Sebab Piko tak nak jadi, itulah kita kata, itulah orang kata belajar dari pengalaman orang lain kan. Pengalaman orang lain tu adalah guru yang sangat, orang kata apa? Orang kata pengalaman adalah guru terbaik kan. Guru terbaik. Sama ada pengalaman diri sendiri atau pengalaman orang lain kan. Kita ambil pengalaman orang lain supaya ilmu kita tak dicuri macam tu. Tapi Piko pernah juga ada momen yang macam mana? Yang Allah uji Piko. Walaupun Piko dah cuba pasakkan semua ilmu Piko, tapi sebab Allah nak bagi ilmu baru, iaitu ilmu tentang energi. Ilmu boleh dicuri melalui energi juga. Sebab tu orang-orang berjaya ni dia sangat menjaga circle dia. Sebab dia tak nak apa yang dah dipasakkan tu disedut oleh kelompok-kelompok yang tak jaga diri dia macam tu. Dan itulah ilmu ni bukan sahaja boleh dicuri melalui yang macam kisah imam tadi, tapi dia juga boleh dicuri melalui energi orang-orang yang tak menjaga. Macam gitu. Itulah ilmu yang Piko dapat, ilmu baru yang Allah bagi. Memang seriously kan, kalau siapa yang tak pernah merasa sakitnya jahil, memang sakit. Lepas tu itulah waktu Piko momen Piko jatuh yang teramat sangat, ilmu Piko disedut macam tu kan. Allah tarik macam tu je. Melalui energi kan. Semua yang ada dekat dunia ni semua daripada Allah, tapi ada perantara dia, ada dia punya asbab dia. Dan asbab waktu tu adalah melalui energi orang yang tak menjaga diri dia. Dan memang sakit. Dan waktu tu lah momen yang Piko kata dengan diri Piko, aku lebih rela mati daripada aku tak belajar kan. Waktu tu. So Piko kena ingat benda tu. Sebab zaman sekarang ni orang yang belajar ni dia tak kita pun tengok lah tak ramai yang suka belajar. Jadi dia akan macam tu tau. Orang yang tak suka belajar dia akan mempengaruhi orang yang suka belajar supaya tak suka belajar juga. Dan dia macam tu kan. Dia macam tu. Dia akan saling menarik macam tu lah kan. Macam orang yang yelah macam tu kan. Macam yelah sebab itu kan macam pendapat masing-masing kan. Pendapat masing-masing, cita rasa masing-masing. Dan macam tu lah. Jadi untuk sebab jumlah yang tak suka belajar tu lebih ramai daripada jumlah yang suka belajar. Jadi kita kena sentiasa ingat benda ni tau. Untuk orang-orang yang pencinta ilmu, kena sentiasa ingat kan, jangan terpedaya dengan omongan orang yang mengajak kita untuk berhenti belajar.
Albert Einstein pun kata, once you stop learning, you start dying. Memang kalau siapa yang pernah merasai sakitnya jahil, memang lebih rela mati daripada jahil. Seriously. Again. Seriously. Dan untuk pulihkan tu pun kan bukan senang. So kita kena top up balik ilmu yang kita dah kena curi tu. Kan kita kena top up balik, kita kena cari balik orang-orang yang kita dah macam mana? Kita kena cari balik lah. Kita kena cari balik ilmu-ilmu tu. Ilmu-ilmu tu perlu dicari balik, perlu di top up balik apa semua. Macam tu. Tapi itulah, siapa ya? Aku tak ingat pepatah dari siapa. Dia kata don't afraid to start again. Macam mana dah? Jangan, macam mana? Don't afraid to start again. Macam mana dah? Because now you, macam mana? Dia bahasa Inggeris je. Aku tak ingat. Tapi maksudnya macam ni lah. Dia kata jangan takut. Aku tak ingat lah ayat dia. Tapi maksudnya jangan takut untuk mencuba ke apa. Jangan takut untuk mencuba semula. Don't afraid to start again. Because you are not start with zero. You start with experience kan. Kita bukan bermula dengan kosong. Tapi kita dah ada experience kan. So jangan takut untuk mencuba lagi. Cuba lagi. Sebab kita bukan bermula dengan kosong. Setiap kali kita cuba lagi tu, sebenarnya kita dah ada kita punya backup kan. Experience. Orang kata macam tu. Itulah aha moment dari Biko pada pagi ini. Salam hujung minggu yang ceria. Semoga semuanya hidup bahagia, berani, ceria. Dan berjaya, insya-Allah. Okay, itu saja perkongsian dari Biko. Semoga bermanfaat dan semoga bermanfaat. Kita jumpa lagi di lain perkongsian, insya-Allah. Dadah. Yang baik tu semua dari Allah. Yang buruk tu murni dari Piko Al-Fakir Afiqah Kamal, leader Piko Emporium. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.